Masnya ini memang pandai masak lah ya. Gimana ini mas caranya masak mas? Masak sudah. Kok ada merah-merah ini apa nama mas? Lombok. Oh ini lombok. Dia panggil lombok. Wah, boleh juga macam ini ya. Lagi satu kali mas. Wah, nampak sedap oh. Masak apa ini mas? Namanya mas? Ada nugget. Bening. Oh, sayur bening. Facebook. Oh. Ya, pandai betul lah. Lain hari boleh buka restoran lah ini. Boleh lah. Halnya. Ayo. Pandai juga lah. Istrinya mana mas? Kok masak sendiri mas? Nanti ini menantu yang disayang mertua lah, pandai masak. Apapun boleh lah.